Sulaiman the challenge. Pertama-tama 5 dikali 5 sama dengan 25. Lalu 1 kali 2 sama dengan 2. Hasilnya 225. Next. 5 dikali 5 sama dengan 25. 3 kali 4 sama dengan, ini ubah soal tambah? Ubah soal tambah. Ya, berapa ditambah berapa? Berapa kali? 6. Berapa ditambah berapa? 3 kali 4. I don't know. Jadi I want to gini. Yes. And gini. Yes. Gini. Yes, berapa kali? 3 kali. Oke, sama dengan? Sama dengan. Hitung. Taruh, hitung. Taruh sini ya. Hitung quick. Quick. Yes. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 12. Yes. Hasilnya? Yes. Hasilnya? Hasilnya 35 kali 35. Yes. 1000. 225. Good job. Next, 25 kali 25. Quick. Oke. Okay. Quick. 5 dikali 5. Yes. 25. Yes. Quick. 2 kali 3 sama dengan 2 kali 3 sama 6. Dengan, yes. Hasilnya 625. Yeay. Ini hasilnya guys. Yeay. 3 menit selesai. Yeay. Can do it. Ting. Jangan lupa belajar dan ikut giveaway ya. Bye bye. Follow Instagram Emma ya. Bye bye. Good job. Thank you, Mommy.